Warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semua? Baiklah, hari ini Cikgu Afan akan memberilah sedikit perkongsian mengenai cara-cara untuk menjawab soalan PKL. Okey, soalan PKL ini akan dijawab oleh murid-murid seluruh Malaysia. Okey, di sini sebelum kita nak bagi murid soalan, cikgu perlu ada pautan soalan lah kan. Jadi maka di sini cikgu saya ada banyak pautan soalan. Saya mengajar tahun 5. Okey, kita akan pautan soalan tahun 5. Okey. Jadi dah kita copy salin di sini. Okey, sebab saya ajar tahun 5, apa perlu kita buat? Perlu kita buat ialah kita akan jadikan pautan soalan tadi itu yang merupakan soalan itu dari KPM ataupun pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi kita akan jadikan soalan itu kepada milik kita sebabnya kita nak dapatkan data tersebut untuk kita muat turun lah. Kalau kita berikan pautan tadi terus kepada murid-murid, jadi soalan itu takkan dapatlah dijawab oleh murid sebabnya tak ada maklum balas yang diberikan oleh murid. Jadi kita nak jadikan milik kita, kita akan tampal di pautan di bahagian browser ya, dengan browser Google ID D5 kita. Okey. So contohnya saya akan tampal, okey, enter. Dan nampak di sini make a copy sebab kita nak jadikan soalan ini jadi Google Form dan milik kita. Kan make a copy. Okey, ambil masa sedikitlah. Nampak tak di sini? Inilah soalannya. Okey, nampak ya soalannya. Di sini soalannya ada dua, iaitu ada bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Jangan risau. Okey, sebab soalan ini untuk bahagian bacaan, murid boleh pilihlah sama ada nak jawab bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Okey, lepas tu buat apa? Kita akan dapatkan pautan ini. Okey, sebab kita nak hantar pautan yang jadi hak milik kita ni kepada murid-murid. Nampak di sini tekan send tadi ya, send. Lepas tu ada keluar ini, nampak klip kertas ini. Okey, nampak yang terlalu panjang pautan ini. Kita shorten URL, jadikan pendek dan copy. Okey, nampak sini. Okey, pas copy buat apa? Okey. Kita dah salin pautan yang telah kita edit ataupun jadi milik kita tadi. Kita bukalah ID D5 kita punyalah. Yang guru-guru punya lah, okey. Jadi di sini saya dah tunjukkan paparan D5. Klik masuk classroom di sini. Nampak ya? Dan sebelum tu, cikgu perlulah cipta kelas, okey, untuk memudahkan murid-murid menjawab soalan. Okey, di sini saya pun mengajar tahun 4, 5, 6. Soalan tadi merupakan soalan tahun 5. Jadi ini kelasnya tahun 5 saya sudah cipta. Klik di sini. Nampak? Okey, kita bagi arahan di sini. Cikgu boleh bagi tugasan terus di paparan utama. Okey, di sini berikan tugasan di sini. Contohnya lah, sila jawab soalan PKL ini. Okey, tampal. Bagi arahan, tampalkan dan post. Okey, nampak di sini. Okey, kemudian ataupun di sini cikgu boleh bagi tugasan, classwork. Macam assignment lah tugasan kan. Nampak di sini saya sudah berikan tugasan ini kepada murid-murid pada minggu lepas. Okey, dan di sini tekan create. Okay, assignment tugasan ni. Okey. Apa sini tajuk? Soalan PKL bacaan tahun 5. Okey, bagi arahan. Sila jawab soalan PKL ini dan tampal. Okey, di sini. Nampak ya cikgu? Okey, dan kita bagi tugasan. Nampak di sini ya murid-murid boleh jawab soalan di bahagian utama stream tadi yang ini ataupun classwork. Okey, nampak ya? Dan di sini murid-murid perlulah jawab soalan ini di sekolah. Dan murid-murid boleh buka komputer Riba, okey, di sekolah masing-masing, dan pastikan komputer Riba itulah telah didaftarkan ID D5 murid untuk memudahkan mereka masuk ke kelas yang telah kita cipta tadi dan jawab soalan tadi. Mudah ya cikgu ya? Okey. Sebenarnya itu sahaja perkongsian pada hari ini. Okey, insyaAllah pada lain kali saya akan kongsikanlah. Kalau ada berkesempatan masa, saya akan untuk kongsikan cara kita muat turun data
CSV. Okey, data CSV dari mana? Dari Google Form tadi itu. Okey, kita jumpa lagi. Bye-bye.